Game ni kita main hari ni, game teka kuih raya apa guna gambar atau ikon. Mampus. Paris, kacang jambak, kacang UK, kacang pulut, almond cookies, almond London. Ini adalah almond London. Period. Almond London. London almond. London almond. Almond London. Yes. Almond London. Next. Ini adalah tart nenas. SpongeBob. Tart nenas. Tart nenas. Egg tart pineapple. Egg tart lah. Tart nenas. Snow almond. Snow almond. Betul. Snowflake, bukan? Cool. Honey, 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 madu. Honey, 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 honey cornflakes. Honey cornflakes. Ni semut ni. Apa? Ada. Ini kuih nama semut. Ha. Allah. Jap. Kuih. Busuk semut. Sarang semut. Sarang semut. Allah. Ini. Sarang semut. Ini sarang semut. Ini adalah. Wow, apa ni? Sarang semut. Sarang semut. Sarang semut. Keluarga bahagia. Keluarga bahagia. Dah ikatan keluarga. Popia ikat tepi. Tali popia. Popia tali ikatan. Simpulan. Popia. Popia. Popia basah. Bukan, ni ikatan. Popia simpul. Udang. Popia simpul udang. Popia kering. Popia peluk ikatan keluarga. Popia peluk udang. Popia peluk. Popia peluk udang. Popia tali ikatan. Popia simpul. Popia simpul. Simpul peluk. Simpul kasih. Oh, tahu. Yang simpul ke apa tu? Popia simpul kasih. Baru nak jawab. Alamak. Ini. Itu apa tu? Ini snow dan ini adalah almond. Snow. Snowman. Chocolate Swiss. Chocolate Switzerland. Swiss chocolate. Swiss chocolate. Yes. Chocolate Everest. Chocolate. Ice chocolate. Putri salji. Chocolate Swiss. Chocolate Swiss. Yeah. Oh my god. Akhirnya. Popia. Macam nestem tu. Ah, popia nestem. Oh, popia cereal. Popia. What popia? Popia. Gandum, popia gandum. Nestum. Popia basah. Popia kering. Popia nestum. Popia nestum. Yeah. Ada tu popia nestum. Come on, you can finish this. Kerupuk jari. Kerupuk. Kerupuk ikan. Jejari keropok. Jejari ikan. Keropok ikan indon. Kerupuk krek. Jari saleh. Kerupuk jari perempuan. Jari panjang. Kerupuk jari menggelitik. Kerupuk. Jari. Jejari. Boleh betul. Boleh. Kerupuk jari jemari. Okay. Dia macam jauh sikit. Kenapa dia jauh? Sikit. Kuih jarak. Kuih laki perempuan. Kuih. Korang takkan boleh teka. Wah. Social distance. Pandangan mata mandang. Biskut penjarakan. Ini biskut ke? Bayang-bayang. Biskut. Biskut mengikut jantina. Melintas jalan raya. Separate. Separate. Oh, ada banyak kata. Separate. Kuih separate. Oh.